السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd Muslim-Musliman eh, ini milik Allah sekalian Masih lagi kita bincang kelompok ayat ke-11 hingga 16 Daripada surat Rom Bagi tuan di kitab Sibin Kasir Turun buka pada jilid yang ke-7 Muka surat 220 A'udzubillahiminasyaitanirrajim Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduh Thumma ilaihi turja'un Wa yawma taqumu sa'atu yubalisul mujrimun Walam yakul lahum min syurakaihim syufa'a'u Wa kanu bi syurakaihim kafirin Wa yawma taqumu sa'atu yaw ma'idhi yatafarraqun fa'amma alladhina amanu wa amilu salihati fahum fi rawdati yuhbarun wa'amma alladhina kafaru wa kathabu bi ayatina wa liqa'il akhirah fa'ulaika fil azabi muhbarun Allah menciptakan manusia dari permulaan kemudian mengembalikan, menghidupkannya kembali, kemudian kepadanya kamu akan dikembalikan. Dan pada hari terjadinya kiamat orang-orang yang berdosa terdiam, berputus rasa. Dan sekali-kali tidak ada yang beri syafaat bagi mereka dari berhala-berhala menyebabkan dan adalah mereka itu mengingkari berhala-berhala mereka dan pada hari terjadinya kiamat pada hari itu mereka manusia akan berada dalam berbagai bentuk golongan adapun orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh maka mereka dalam taman syurga bergembira adapun orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami serta mendustakan menemui hari akhirat maka mereka akan tetap berada dalam siksaan neraka ingat ya dalam ayat sebelumnya Allah menuturkan bahawa nasib akhir dan kesudahan orang kafir ni pastilah berhujung berakhir di neraka ni mengisyaratkan tentang yang ada dan juga hasyar kemudian di sini Allah membawakan lagi dalil bukti-bukti tentang i'ada dan juga hasyr. Allahu ya bada'ul khalqa thumma yu'idu thumma ilayhi turja'un. Maka kepada Allah akan dikembalikan. Bahawa zat yang maha agung yang telah mulakan penciptaan manusia ni dari permulaan dengan kuasa dan kehendaknya, dia pasti mampu untuk mengembalikan dan mengulangi kembali. Kemudian Allah menjelaskan apa yang terjadi pada waktu manusia kembali ni hari kiamat nanti bahawa manusia akan diklasifikasikan mengikut kategori. Fariqun fil jannah wa fariqun fil sa'ir. Satu golongan dalam ni'ma dalam syurga satu golongan dalam api yang menyala jadi di sini kelompok ayat ni bicara tentang bukti-bukti keesaan Allah SWT kekuasaannya dalam penciptaan dia mengatur daripada benda yang paling kecil zat yang paling kecil sampai yang paling besar dia mencipta memberi kehidupan dia mengarah dan membimbing memberikan kepadanya hidayah sampai itik itu pun baru lahir tahu bagaimana berenangnya secara tepat huraian ni dikemukakan sesudah huraian tentang kekalahan dan kemenangan Rom kerana kaum musyrik Mekah menjadikan kekalahan itu sebagai petanda kebenaran bahawa mereka punya kepercayaan lah yang benar dan mereka akan mengalahkan kaum muslimin sebagaimana penyembah api kaum majusi mempercayai hari kebangkitan mengalahkan kaum nasrani iaitu ahli kitab jadi dalam ayat ini nanti kita akan lihat bagaimana ada beberapa bentuk argumentasi ada bentuk argumentation satu perdebatan yang semuanya dimulakan dengan menyebut nama Allah SWT sebagai contohnya dalam ayat yang ke-11 ni nanti kita akan jumpa lagi tiga empat bentuk argument ni masing-masing dalam satu bahagian bicara tentang buatan-buatan yang buktikan keesaan Allah dan kemestian berlakunya hari kiamat. Jadi dalam ayat ke-11 ni Allahu yabdaul khalqa thumma yu'idu thumma ilaihi Ini merupakan satu huraian yang cukup jelas dengan dua bahagian. Yang pertama, mereka mengakui satu daripada sudutnya iaitu Allah memulakan penciptaan daripada awal. Setiap hari kita melihat kelahiran. Sebagai contoh tumbuhnya pokok, keluarnya ayam dari telur ke atau lahirnya anak kucing ke. Dan dalam masa sama juga kita dapat melihat mereka itu pergi, mati dan sebagainya. Ini adalah satu dari sudut argumentnya, dari sudut bahasan akalnya manusia mengetahui semua ada mula semua ada akhirnya dan penciptaan satu benda yang baru itu menandakan berkuasanya Allah untuk mewujudkan penciptaan itu secara berterusan berkesinambungan jadi sesungguhnya Allah Taala Maha berkuasa untuk mulakan penciptaan dahulu. dari permulaan kerana dia yang telah mulakan penciptaan itu dengan kudrat iradatnya dia juga pasti akan mampu mengulanginya kembali iaitu pada hari kiamat nanti mereka akan dikumpulkan dan dihimpun untuk menjalani proses hisab akal manusia fitrah mereka yang akan kita lihat di pertengahan surah Rum nanti bahawa Allah menyebut fitrah Allah satu sifat dan perasaan yang Allah jadikan namanya fitrah dan iman manusia bahawa dia mengetahui semua so, benda dilakukan pasti ada balasannya walaupun di sini dia terlepas tapi tentulah hati kecilnya berkata takkanlah seorang buat baik ini dia tidak dapat balasan apa-apa perasaan seperti itu memang wujud dalam diri mana-mana manusia seterusnya dalam ayat berikut Allah menggambarkan keadaan orang yang celaka dan orang sengsara wa yauma taqum sa'atu yublisul mujrimun pada kiamat nanti akan lakukan proses pengadilan sampai kambing yang pernah menanduk kambing ketika di dunia kambing yang bertanduk menanduk kambing yang tidak bertanduk nanti di akhirat yang ditanduk itu akan diberikan kepada tanduk untuk menanduk menanduknya ketika di dunia dahulu. Begitu keadilan proses yang akan dilalui oleh manusia. Sampai si kafir bila melihat makhluk ini semua menuntut bela di atas apa yang dilakukan kepada mereka ketika di dunia dahulu. Maka itu yang kita baca di hujung surat Naba. Si kafir mengatakan, Ya laytani kun Kan baik kalau aku juga jadi tanah. Si kafir tidak mengatakan, kan baik kalau aku jadi binatang. Malu dia nak cakap begitu. Kerana binatang habis hisapnya dituntut balik atas kelakuan silap kepadanya. Dia balas balik. Maka keduanya akan menjadi tanah. Seperti kes tadi, kami ini menanduk sebagai balas kami yang pernah melanduknya di dunia kemudian keduanya betul kami di tanah kafir melihat mahkamah Allah bersidang seperti itu keadilan tak ada satu pun yang terlepas mulalah dikatakan baik kalau aku jadi tanah kerana dia malu untuk mengatakan kebaik kalau aku jadi binatang jadi dalam ayat ini menunjukkan kepada keadilan proses hukuman di sisi Allah SWT itu yang jadi menyebabkan si kafir ni terdiam terpaku tercengang panik tak boleh nak bercakap satu benda pun tak boleh nak minta maaf lagi pada masa itu mereka putuasa benar-benar bahawa mereka tahu segala yang disebut di dunia dahulu yang mereka nafikan semuanya kebenaran tapi sudah tiada waktu lagi untuk reverse ke belakang. Walam yakul min syurakaihim shufaa wa kanu bi syurakaihim kafirin. Mereka juga tidak menemui para pemberi syafaat. Syafaat ni maksudnya kalau kita memahami minta perantaraan lah seperti cara melobi ke atau meminta bantuan ke, meminta sokongan ke supaya dapat satu manfaat. Kalau kat dunia pun berlaku demikian, di akhirat pun si kafir menyangkakan boleh berlaku demikian lagi tapi sudah tidak berguna lagi. Ini berhala patung apa semua dewa-dewa yang mereka sembah semuanya akan melepas diri di sisi Allah SWT ketika mereka mencuba untuk melepas diri nak cuci tangan atas segala yang dikaitkan dengan mereka mereka cuba untuk mengingkari menyangkal dan tidak mengakuinya ketika sembahan-sembahan mereka yang palsu itu mula mengkhianati mereka mengecewakan mereka dan tidak menemui expectation yang mereka tak akan dahulu kat dunia ini menjadi dalil tentang kepastian kerugian mereka yang begitu kemudian para penghuni mahsyar ini akan dikategorikan menjadi dua golongan wa yawmataqumusa'atu yawma'idhi yatafarraqun saya dah jelaskan kepada tuan-tuan beza ayat ni dengan ayat daripada surah yang lain yang mana Allah menceritakan bahawa pada hari itu yauma yajma'ukum yauma yajma' Allah Taala menyatakan dalam surah yang lain bahawa penciptaan manusia ni surah tagabun maksudnya ayat ke-9 tu bahawa pada hari itu mereka akan dikumpulkan beza daripada tafarraqun di sini kerana permulaan mereka akan berlaku ajma'u tapi di hujungnya adalah at-tafriq maka mula-mula dihimpunkan kemudian akan dipisahkan jadi orang beriman akan masuk satu golongan orang kafir yang tidak beriman akan pergi ke tempat lain maka Allah menjelaskan lagi fa'amal ladina amanu wa'amil hati fahum fi rawdatin yuhbarun orang beriman yang benarkan meyakini mengimani hari akhirat melaksanakan apa diperintahkan Allah SWT mereka akan bersenang lenang bergembira bersuka ria dengan kegembiraan yang mana digambarkan di sini perkataan yuhbarun yuhbarun ni menggambarkan satu bentuk kegembiraan keseronokan yang tidak ada penghujungnya kerana dalam bahasa Arab kalau diperhatikan perkataan yuhbarun ni bermakna masrurun kalau sebut habarahu ila sarahu sururan tahalalahu wajuhu wa fihi atharu ni bahasa Arab Allah sebut perkataan uh, yuhbarun ini dia merujuk kepada satu bentuk kegembiraan yang nampak daripada wajahnya daripada tindakannya maknanya satu bentuk yunamun maknanya mereka berada dalam satu kenikmatan yang luar biasa sekali tuan dan dikasih dikasihkan jadi nak menggambarkan tentang kenikmatan akhirat ni pernah ada seorang sahabat ada seorang Arabi Arabi ni maknanya orang Arab Badui maka dia datang kepada Nabi dan bertanya ya Rasulullah hal fil jannati min sama' qala na'am ya Arabi inna fil la naharan hafatahu al-abkar min laki Thaniyah. Jadi digambarkan tentang di akhirat besok kata Nabi SAW bagaimana bunyi-bunyian yang terdapat dalam kenikmatan pendengaran yang ada di akhirat itu dalam syurga. Maknanya muzik yang disampaikan, dinyanyikan maka nak menggambarkan nikmat dalam syurga itu dengan pokok-pokoknya dengan segala-galanya semuanya berzikir kepada Allah dan mengeluarkan satu bunyi yang sangat indah. Ini satu part daripada yuh baru yang dimaksudkan itu bahawa begitu hidupnya suasana dalam syurga itu happeningnya berarti serba-serbi berada dalam keadaan kenikmatan ini salah satu maksud yang dikendaki dengan perkataan yuhbarun mana hidupnya suasana dalam syurga itu lagi kita dapat lihat dalam hadis Ibnu Bukhari dan juga Muslim bila Nabi menyatakan fiha ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar dalam syurga itu terdapat apa yang tidak pernah dilihat oleh mata tidak pernah didengar oleh telinga dan tak pernah terdetik dalam hati dalam benak dan fikiran manusia inilah gambaran tentang nikmat yang diperolehi ketika berada dalam syurga taman-taman yang sangat indah suasana yang sangat indah peneman-peneman yang sangat dengan jelita dan pepohon pokok-pokok dengan sungai yang mengalir intinya mereka berada dalam syurga ni bergembira bersukaria dengan segala bentuk kebahagiaan kesenangan yang amat berbeza daripada kesenangan dan juga kegembiraan manusia ketika di dunia sebagai bezanya di pihak yang lain wa amman kafaru wa kazzabu bi wa liqa'il akhirah fa ulai fil adhabi muhdharun orang kafir yang mengingkari yang tidak mempercayai wujudnya Allah Subhanahu wa keesaannya mendustakan rasul-rasulnya ayat-ayatnya ingkar dan tidak mempercayai kebangkitan selepas kematian maka mereka ini berada dalam neraka jahanam yang tidak pernah aman walaupun sesaat bagaimana nak menggambarkan dahsyatnya azab yang mereka lalui itu sehingga kalau kita baca dalam surah yang lain setiap kali mereka berusaha untuk keluar daripada siksaan ini mereka dikembalikan ke dalamnya inilah selalu kita dengar dalam surah sajadah dan surah al-hajj nak menggambarkan tentang dahsyatnya seksa yang dikenakan kepada seorang penghuni neraka tuan-tuan tentu pernah mendengar hadis yang menceritakan tentang manusia yang paling ringan siksaannya di akhirat bukan iaitu seorang yang diberikan sepatu dari neraka dan dialah manusia yang paling ringan seksinya insyaallah kita akan huraikan dalam kuliah akan datang siapa kaum manusia ini dan bagaimana keadaannya dan bagaimana kedahsyatnya cerita tentang mereka ini supaya bangkit dan tumbuh dan menjadi kita semangat keimanan supaya keimanan itu berterusan dan bersambungan dalam kehidupan bersabar di atas ujian mudah-mudahan perkara ini akan kita huraikan dalam kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa wa baraka wasallam walhamdulillahi alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ikuti